Assalamualaikum. Cantik tak batik ni? Cantik nak mampus. Terima kasih, Dik. Cantik lah. Hati nak beli udeng. Ewa. Bula cantik. Tari Melayu. Nak cari orang lah. Orang bujang. Mak nak cari orang bujang. Ya, betul. Orang bujang. Orang bujang. Orang bujang. Undang-undang Koji tak nak ya, aku kata Koji lagu Ayam Delape. Saya tadi bukan tak nak pakai batik. Baju-baju tak muat Jamie, tapi tak apa. Ni bukan Jamie gitu. Hai Kamal. Hai. Lawa-lawa juga eh. Tempat open macam ni. Oh. Hai. Datuk. Tuan rumah Cik Amir. Cantik mak. You jalan, you jalan salam dulu. Lepas tu ambil video sayang pula. Salam lah Cik Amir cepat. Kejap. Kejap. Tanya. Ni dekat Kak Man. Ni tangkap gambar. Kak Man, saya dah bagi duit dekat Cik Amir. Boleh kejap eh. Orang rumahnya. Siapa kahwin Kak Man? Falah kan? Falah kahwin. Buat Datuk. Tengok yang jaga kuih pun meletup. Eh, jaga kuih juga. Ya Allah, sedapnya. Keren. Dekat sini ada kopi eh. Kak, kopi. Rasa ini dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap ya mampus. Kawa. Kawa. Tu dia pengantin. Ni anak anak Cik Amir yang lelaki ni. Kira cousin kat KM lah. Tu opah. Sihat walafiat. Biasalah kalau dah makan jamu kan. Makan jamu saudara takkan tak sihat. Mana lagi bapak-bapak saudara aku. Ha, ni dia. Ni imam adik mama. Hai. Cik